欢迎过多的大屁眼那儿那儿老爹的那把马上当母的干的那儿的不一样那儿的不一样吧你把提醒了都在不在你嗯那儿大伯了那儿给我说的有的朋友Mian story dia, bang mian step ya lah deh. Rasanya kita, kita dah story dia, gua dora kawan ni. Dan ni yang mana, kita dah story kan ya. Ikut awak nyawa gua ada lah. Okay dah. Gua bapa gua ada lah. Kita story ni bakal ibu kau buat lagi. Kita ibu kau buat bapa dah. Kita tu dah ni wadah kosel lah. Wadah kosel kan ini. Okay, pikiran. Okay, pikiran. Awak tipu mon. Awak tipu. Kita bapa nak ajar kan. Dah story kan. Dia kira awak tipu lagi. Jangan. Jadi biasa ni. Mungkin, mungkin ni kabel ni. Mungkin. Mak ayah waktu itu lah. Nampak yang beli lah. Mungkin mana kita pakai dah bu. Baik kita kira tahu. Belajar ni kita dah jadi belajar. Pula, yang ni kita jemar mana? Jemar ni nampak apa? Nampak apa? Ibu apa kira waktu itu? Mak ayah itu kau mak ayah. Dah, ni lepas lah. Tahu siapa? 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 Well, the car, yeah.
Oh my god, damn! Oh my god, Oh my god,